السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر. رب تمن تم بالخير. اللهم افتح علينا فتوه العارفين. وفقنا توفيق الصالحين، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلًا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلًا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin InsyaAllah kita sambung semula pengajian kitab Bulughul Maram Yang dikarang oleh al-imam al, al hafiz ibn Hajar al-Asqadani Rahimahullahu subhanahu wa ta'ala Wa nafa'anallahu bi'ulumihi fiddaraini amin Katanya kita masih lagi dalam perbincangan kita masih lagi dalam perbincangan berkenaan dengan al-ghasb, rampasan. Maksudnya merampas barang orang. Jadi daripada segi hukum asalnya adalah haram. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih bagi keduanya. Yang mana hadis ini kita bincang dah pada minggu lepas kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sesiapa yang mengambil sejengkal daripada tanah orang secara zalim, maka Allah Subhanahu wa taala akan kalungkan dia pada hari kiamat daripada tujuh lapisan bumi. Kalung ditekuk dia tanah tersebut. Jadi kita cerita dah pada minggu lepas kita huraikan dah hadis tersebut pada minggu lepas. <coughs> Sambungan untuk hari ini pula katanya ataupun untuk malam ni katanya wa an rafi' ibni khadijin radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زرع في أرض قوم بغير إذنهم فليس له من الزرع شيء وله نفقته رواه أحمد والأربعة إلا النسائي وحسنه الترمذي وقال إن البخاري ضعفه لقب رافع بن خديج radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Barang siapa yang menyemai kang tanaman di tanah milik orang lain tanpa izin pemiliknya maka dia tidak berhak mendapat dia tidak berhak mendapatkan sesuatu pun daripada tanaman yang disemaikannya Melainkan hanya ganti rugi daripada belanja yang telah dikeluarkannya. Hadis ini riwayat Imam Ahmad bin Hanbal dan empat orang ulama hadis yang lain. Kecuali Imam Nasai tidak meriwayatkan hadis ini. Dan hadis ini dinilai hasan oleh Imam Termidi dan dikatakan bahawa Imam Bukhari menilai hadis ini sebagai zaif. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali eh hadis yang kita baca sat berlaku perselisihan di kalangan ulama hadis antara sebahagian daripada ulama hadis menilai hadis ini sebagai hadis hasan boleh diterima sebahagian yang lain menilai hadis ini adalah hadis yang daif. Baik, jadi berlaku khilaf di kalangan ulama hadis hadis ini daif ataupun tidak. Namun di sana ada sebahagian ulama hadis menilai hadis ini sebagai hadis hasan boleh dijadikan sandaran kepada hukum hakam. Kita okay, yang pertama, yang keduanya maksud daripada hadis ini adalah orang tu dia gi tanam dalam tanah orang lain tanpa izin daripada tuang tanah. Dia kalau tuang tanah izin, hak tu tak ada masalah. Hak ni hak yang tidak tuang tanah izin. Nah, jadi kalau dia sebelum lagi tanah sebelum lagi dia, dia, dia tanah tu dia pergi jumpa dengan tuan tanah kan bawa minta izin daripada tuan tanah hamba uh, tanah hok duk tepi kawasan hamba ni napa terbiar boleh dak hamba uh, guna nak nanang kata tuan tanah tak ada masalah uh, tak ada masalah nak nanang patu tu, berana, nak kena bayar ke dak tuan tanah kata dak apalah ha, uh, gunalah ha, uh, dak perlu bayar-bayar benda lah uh, baik okay, jadi kalau begitu keadaannya bolehlah dia nanang uh, maka tuan tanah saat ini, itu bagi pinjang. Ha, apabila bagi pinjang kita kena lah. Ha, dia kita boleh ambil manfaat saja. Ha, tanah tu bukan jadi milik kita. kadang-kadang ha, ada juga orang yang janji dok faham. Ha, tuan tanah hui nanang -nana aje. Lama duk nanang-nanang buat macam hak dia sendiri. Tu salah pula. Okey itu yang pertama. Yang keduanya kalau tuan tanah kata nak nanang ada salah ambil lah. Tapi kena bayarlah sebulan sekian-sekian-sekian. Ha, sebagai contoh bayarlah bagai yang sekian-sekian-sekian. Nah, maka boleh juga. Ha tu dipanggil benda kita sewa tanah orang. Hak ni ni tuang bagi tuang dak bagi pinjam kepada kita, tuang kita pun dak sewa dengan tuang dia. Tengok tanah orang hak dak tepi tanah kita nampak tuang dia dak dak pun dak cara mana kita pakai tanang lalu di atas tanah orang. Apakah hukum? Hukum dia tidak boleh. Dia masuk dalam kita mengambil barang orang tanpa keizinan daripada tuang dia. Hukum dia adalah salah daripada daripada sisi agama salah. Tapi apabila telah Orang tu tanang dah. Okay, dia melakukan kesalahan. Baik, maka ada hukum yang perlu kita kena bincangkan. Yang mana dalam hadis ni, Nabi SAW sebut sesiapa hak yang tanang. Cuma perkataan zara'a dia tanam pokok-pokok kecil. Dan nanti kita akan cerita pula pokok besar lepas daripada ni. Dia pokok kecil ni maksudnya semusim je. Boleh ambil hasil dah. contoh macam ke timung, ah, timung, timung batang, timu cina, jenis uh, macam kita kata sayur-sayuran, ha tu dia pokok pokok kecil belaka tu. Oh. ataupun padi, ha tu jenis pokok-pokok kecil. Maksudnya semusim. Uh, bukan kata macam ke pokok sawit, uh, macam pokok pelang, pokok nyo, ha tu pokok besar. Okey, dia ada hukum yang berbeza. Okey, kita nak cerita hak yang jadi pokok kecil dulu. Jadi orang tu dia pun ha, uh, gala tanah orang, gala tanah orang. Uh, dia buat rong apa sekali dia ya, tanah tanpa keizinan daripada tuang dia. Baik, cuba kita tengok benda hak yang disebut oleh Nabi SAW. Barang siapa yang menyemaikan tanaman di tanah milik orang tanpa izin pemiliknya, maka dia tidak berhak mendapat sesuatu pun daripada tanaman yang disemaikannya. Dia tidak berhak mendapat sesuatu pun daripada tanaman yang disemaikan dia saat itu. Melainkan hanya ganti rugi, daripada belanja yang telah dikeluarkannya. Apa okay, maksud dia benda? Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita buat contoh. Katakanlah si A ni dia tanam jagung atas tanah orang. Dia tanang jagung. Maka dia telah merampas barang orang. Dia merampas barang orang tanpa keizinan daripada tuang dia. Zahir hadis ni, mende zahir hadis ni dua perkara hak Rasulullah kabar. Yang pertamanya tanaman tersebut tidak halal kepada perampas. Yang pertama, yang keduanya apa hak yang dapat daripada perampas adalah perbelanjaan hak yang dikeluar oleh dia sahaja. Okey, benar. Dan benda perbelanjaan hak yang selain daripada baju, air, tenaga, Itu je hak yang dia saat ni tu layak dia dapat. Jadi hak yang kita dapat dah faham daripada hadis ni, orang hak yang nanang tidak berhak untuk mendapat daripada tanaman tersebut apa hak yang dia berhak yang keduanya adalah dia berhak daripada benih dia patu benda-benda perbelanjaan dia baik okey daripada segi hukum muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita nak bincang menurut pandangan ulama fiqah sebenarnya ulama fiqah berbeza pandangan dalam meletakkan hukum uh, orang hak yang tanang di atas tanah orang tanpa izin tuang dia tiba-tiba dapat hasil milik siapa hasil ni ulama fiqh berbeza pandangan baik jadi sekarang ni <coughs> secara ringkasnya apabila dia tanang atas tanah orang okey apabila dia tanah atas tanah orang maka tanaman saat itu milik siapa sebahagian daripada ulama menjadikan hadis ini sebagai dalil bahawasanya tanaman tu milik kepada tuan tanah. Bukan milik orang hok yang nanang. Jadi kalau tuan tanah nak barang tu, tanaman tu kena nak, maka tuan tanah kena bayar benih, baju, hok yang perbelanjaan-perbelanjaan hok yang telah dikeluarkan oleh orang hok saat sini. Kalau tuan tanah nak, tuan tanah kata, "Eh, Oh, kau main jagung eh. Tanah siapa ni tanah? Tengok dalam gerak. Eh tanah aku. Kau, <laughs> oh, lah tanah tanah aku. Aku duduk lalu juga lah. Aku duduk ingat tanah aku duduk situ. Aku dah bagi izin sikit pun ke dia. Baik. Ah, aku nak lah. Dua tanah tanah aku. Okey boleh. Tak ada masalah. Ni atas pandangan sebagian daripada ulama. Boleh. Tuan tanah nak hasil tak ada masalah. Tapi dengan syarat. Dengan syarat dia kena bayar. Benda harga benih baju uh, benda uh, kita kata benda hak yang berkait dengan perbelanjaan yang dikeluarkan oleh orang hak yang curi tanah dia saat ni tu orang hak yang ambil tanah dia okey itu daripada segi hukum okey itu yang pertama yang keduanya muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala andai kata andai kata <coughs> Uh, Tuang tanah tak mau bagi. Kan ada juga kan? Eh mu tanah antah tanah aku. Aku tak ada setuju. Lepas tu <coughs> barang mengeluarkan hasil dah. Ada sebahagian daripada ulama berpandangan tuang tanah berhak untuk menyuruh tuang hak yang nanang saat itu cabut dah ke barang barang dia. Okey itu ada pandangan. Tu di antara pandangan dalam mazhab Imam Syafi'i. <coughs> uh, ni cuma kita tak ceritalah pandangan beberapa pandangan supaya uh, tidak uh, segabut banyak sangat kita sebut pandangan kita ambil memilih uh, satu pandangan sahaja uh, dalam kita menghuraikan permasalahan ini jadi katakanlah kalau tuang tanah saat itu tak mau bayar benih tak mau bayar eh dia sudah curi tanah aku nak suruh aku bayar pula baik maka dituntut kepada tuang tanah saat itu membiarkan pokok tersebut sehingga benda, benda dapat hasil dan hasil saat itu diserahkan kepada orang yang rapah tanah dan orang yang rapah saat, saat ini itu kena bayar sewa tanah selama tempoh yang dia guna tanah tersebut kepada tuang tanah. Jadi pihak hak yang eh uh, yang ambil tanah orang pun uh, tidak rugi dan pihak hak yang tuang tanah pun tidak rugi. Tapi daripada segi hukum asalnya adalah salah kita tanam di atas tanah orang tapi jangan faham pula oh, kalau begitu dah apa kita bahan tanah-tanah mana tak hukum asal tak hukum dia adalah haram cuma apabila ada hasil yang ada di atas bumi ataupun tanah tersebut maka dia ada hukum yang dibincangkan oleh ulama fiqah. muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan dalam uh, satu hadis <coughs> uh, ada pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat ada satu tanaman cukuk comel. Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabo oh, tanaman ni. Nama hak yang uh, tuang tanaman saat ni tu. Ambo tok mana hadis dia? Ambo uh, okey. Hadis ini dikeluarkan oleh musannaf uh, oleh Imam Ibn Abi Shaybah dalam kitab musannaf beliau uh, yang mana hadis ini menceritakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi perkampungan perkampungan Bani Harithah. Rasulullah mendatangi perkampungan Bani Harithah, maka Rasulullah melihat tanaman comel di dalam tanah seorang yang bernama dengan Zuhair ada seorang tu nama dia Zuhair, oh comel tanaman dia. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ahsanaz zar'a Zuhair." Oh comel sungguh tanaman Zuhair ni. Maka para-para sahabat dari kalangan Bani Harithah sebut, "Innahu laisa li Zuhair." Oh sebenarnya bukan. Tanaman tersebut milik kepada Zuhair. Maka terosa, "Alaisatil arḍ li Zuhair?" Bukankah tanah ni tanah Zuhair kan? Rasul kata alaisatil ard ardu zuhair bukankah tanah ni tanah zuhair maka sahabat sebut lagu mana Qadu bala ya wahai Rasulullah nahu zara'a fulanan tetapi ada orang lain pergi tanam tanah atas tanah dia tanpa keizinan daripada dia maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam faruddu alaihi nafaqatah wa khudhu zar'akum Namun, bayar kepada dia perbelanjaan hak yang dikeluarkan oleh dia ketika dia tanam atas tanah tersebut bayar perbelanjaan hak yang dia keluarkan lepas tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khudhu zar'akum ambillah tanaman kamu jadi rasul kata itu adalah tanaman kamu maksudnya tanaman zahir kerana ditanam di atas tanah zahir baik Maka kata Rafi' faradna alaihi nafaqatahu wa akhadna zar'ana. Maka kami pun mengembalikan kepada dia perbelanjaan hak yang dikeluarkan oleh dia dan kami ambil tanaman kami. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma dia ada lagi kaedah-kaedah yang lain yang boleh kita selesaikan jika berlaku perkara yang seperti ini. Antaranya adalah antaranya antara kaedahnya adalah kita melakukan akad suluh. Dan kita pernah bincang dah sebelum daripada ni akad suluh. Bagaimana akad suluh? Ikutlah atas persetujuan di antara dua pihak tersebut. Atas persetujuan di antara dua pihak tersebut sebagaimana hak yang kita pernah bincang tentang akad suluh dalam beberapa minggu yang lepas. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hak yang kita cerita tadi Tanah ambil tanah orang. Hak tu kita kata benda hak yang jelas. Ada benda hak yang tidak jelas. Yang perlu kita kena dedahkan kepada masyarakat. Supaya masyarakat kita tidak makan perkara yang haram kerana benda ni banyak buat. Hak tadi tak pernah banyak buat. Hak ni hak yang kedua ni banyak buat. Hak yang kita nak cerita lagi ni. Mana? Iaitu apabila seorang meninggal dunia. Ayah meninggal dunia. Ataupun mak meninggal dunia. Patut ada tanah yang ditinggalkan. Ada tanah yang ditinggalkan. Apabila si mati meninggal dunia, maka harta hak yang ditinggalkan termasuk tanah dia adalah harta pusaka. Menjadi milik siapa? Menjadi milik kepada kesemua ahli warisnya secara berkongsi. Menjadi milik kepada semua ahli waris secara berkongsi. Secara perkongsian. Apabila barang tu milik secara berkongsi, maka tidak boleh mana-mana ahli waris nak guna untuk kepentingan peribadi dia secara bersorangan secara bersendirian tanpa mendapat persetujuan daripada ahli waris yang lain kalau dia buat juga maka hukumnya sama dengan hukum ghasb hak yang kita bincang tadi sama dengan hukum rampas hak yang kita kata kategori pertama tadi bukan tak ada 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 juga tapi tidaklah seteruk kategori yang kedua. Kerana kategori yang kedua ramah. Banyak berlaku. Banyak berlaku apabila ada tanah pusaka. Maka hak yang salah seorang daripada ahli waris ni. Guna wak nanang. Ha, sebab diingat dia ingat dia. Tanah ayah aku kan. Tanah mu aku kan. Tanpa dia melihat bahawa tanah saat itu tidak lagi menjadi milik ayah dia dan milik mak dia setelah daripada kematian keduanya bukan telah menjadi milik kepada Ahli waris yang Dimiliki secara berkongsi Secara bersama Maka tidak boleh salah seorang daripada mereka Mengambil manfaat untuk Peribadi, untuk kepentingan Peribadi mereka setelah mendapat Keizinan daripada ahli waris Yang lain Jadi kalau kita kata adalah Lima naikah, uh, tanah saka oh. Lepas tu anak-anak si mati ramai Ahli waris ramai, ah, main abang Ataupun kakak ah, Dia tak ada dah, dah aku abang kan Ha, jadi tak apa, aku nak nanang, tak minta sepatah pun dengan adik. Maka tu tidak dibolehkan. Kalau kita nak nanang, bukan tak ada oleh, boleh je. Minta lah. Ha, minta. Hamba tanah tu nampak tak ada, ada cara dah hamba buat nanang boleh ke tak? Adik-beradik kata, oh, tak ada masalah dah, buat nanang. Okey, bagi Okay. okay. jelah lah. Ataupun, kalau tak mau minta teru, rasa tak tergamuk nak minta teru, sewa. Ha, dah gini lah. Hamba ha, sewa lah. Ha, jadi kita bayar lah, patut dapat tu kita bagi lah nah uh, sikit uh, sikit seorang kepada ahli-ahli waris ha huh, skoda hak yang eh uh, bahagian masing-masing uh, boleh sama ada mitok mitok benda pinjam untuk nanang ataupun uh, mitok sewa uh, boleh uh, tapi kalau nanang tanpa ada persetujuan daripada pihak ahli waris yang lain maka bermasalah masalah bagaimana ni atas pandangan sebahagian daripada ulama hasil bumi bukan milik dia okey itu yang pertama Hasil bumi bukan milik dia. Dan apabila hasil bumi bukan milik dia, jadi di dia. Makam harta orang secara batin. Nah, itu kita kena faham. Okay, sebelum daripada kita pergi kepada perbincangan hadis yang berikutnya, Amba nak buat sedikit kesimpulan tentang apa yang kita bincang. Sebenarnya dalam uh, yang pertama kita kena faham asas kita tidak boleh guna tanah orang tanpa persetujuan daripada tuang dia. Itu asas. Itu jelas hukum dia adalah haram tidak dibolehkan tapi apabila kita guna kita buat nanang tanaman hak yang kecil-kecil contoh kacang timun, timu cina, ataupun uh, benda uh, kita kata jagung padi dan seumpamanya maka hak yang hasil hak yang tumbuh saat ini itu milik siapa <coughs> dalam masalah ni sebenarnya ulama berbeza pandangan ada beberapa pandangan di kalangan beberapa uh, pandangan ulama fiqh dalam masalah ni cuma kita memilih satu pandangan sahaja untuk mengelak daripada uh, pening banyak-banyak sangat kita sebut pandangan sebahagian ulama menyebut bahawasanya kalau tanaman saat ni tu belum lagi mengeluarkan hasil tak mengeluarkan hasil lagi mungkin seminggu lagi mungkin dua minggu lagi mungkin tiga minggu lagi maka tanaman itu adalah milik kepada tuan tanah cuma tuan tanah kena bayar Uh, perbelanjaan ataupun kena bayar kos-kos yang di uh, digunakan ataupun yang telah dibelanjakan oleh orang hak yang tanam di tanah dia tanpa keizinan dia. Nah, ha, contoh kita kata benih 500 ya. Upah gala a uh, tak tahu apa leni upah gala. Nah, ha, kita tahu ah 300 ya tapi dak ingat ada upah gala berapa leni. <laughs> Lama dah dak nanang. Okey 500 ya upah gala mungkin uh, 300 ya. Okey 800. Ah ha, lepas tu Uh, tenaga kerja okey ambil kira lah sikit-sikit ha, uh, tapi tak boleh mahal-mahal oh, pandai sangat nak PT orang tak mahal lalu barang ni tak boleh kena ambil maksudnya pandai ni lah orang, orang ahli dia tak tahu lah okey ni lah okay, kalau tuan tanah nak barang yang tersebut cara dia adalah dia, dia kena Uh, uh benda nilai harga lepas tu bagi bayar kepada kepada orang, -orang yang nanang saat ni maka tanaman tu milik kepada tuang tanah, itu okay, yang pertama, kalau tuang tanah tak mau bayar selesai pun, maka dibiarkan tanaman tersebut sehingga dapat hasil dan uh, hasil saat itu diberi kepada orang hok yang nanang manakala orang nanang pula dia kena bayar ganti rugi tanah tersebut termasuklah ganti rugi tanah hok yang jadi punah kan apabila nanang hok yang tepat hok yang hok comel jadi lekok hok yang, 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 yang jadi, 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 jadi jadi macam parik dan seumpamanya tu kena bayar ganti rugi belaka tanah orang jadi setiap kerugian hok yang ada pada tanah tersebut sebab dia nanang maka kena bayar belaka. Baik. Okey, saat ni hak yang uh, belum lagi mengeluarkan hasil. Apabila telah uh, keluar dah hasil dia, uh, telah keluar dah ambil dah jual dah, maka hak tu dapat kepada orang hak nanang cuma menjadi kewajipan kepada orang nanang kena bayar. Upah kena bayar sewa, bukan upah dipanggil sewa kan, sewa tanah saat ni tu. Selama hak yang dia guna. Kau tak bayar, dikira berhutang. Ha tu kena ingat, budak bayar dikira berhutang. Baik. Lepas tu sama juga adik beradik dia guna tanah pusaka. Bukan milik dia seorang, bukan milik agama. Milik agama dia nanang seorang tanpa keizinan daripada ahli waris hak yang yang lain. Hukum dia sama. Jadi dia kalau sekiranya uh, belum lagi mengeluarkan hasil tinggal beberapa hari lagi sebagai contoh maka apa hak yang uh, hukumnya mengikut pandangan sebahagian daripada ulama adalah apa hak yang ada di atas uh, tanah tersebut milik tuan-tuan tanah. Uh, cuma tuan-tuan tanah termasuklah hak yang nanang tu dia ada hak juga uh, sebahagian bahagian dia. Uh, tuan-tuan tanah kena bayar benih dan seumpamanya kepada orang nanang. Tapi apabila uh, keluar hasil dah, maka hasil saat itu milik kepada orang nanang tuang, tuang tanah hanya dapat daripada harta ataupun dapat daripada bayaran sewa daripada orang orang nanang. Atau kita kena faham muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita tidak termasuk dalam golongan yang memakan harta manusia secara batil. Baik. Seterusnya katanya wa an urwah bin zubair Qal qala rajulun min as-sahabati min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam إن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في أرض غرس أحد غرس أحدهما فيها نخلة والأرض للآخر فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأرض لصاحبها وأمر صاحب النخل أن يخرج نخلة وقال ليس لعرق ظالم حق رواه أبو داود وإسناده حسن daripada Urwah bin Zubair katanya telah berkata oleh seorang lelaki daripada sahabat daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi Urwah bin Zubair dia bukan sahabat dia kata ada seorang lelaki daripada sahabat kabo. dia kita kalau kita belajar dalam ilmu hadis ilmu salah hadis dia panggil dia dipanggil mubham di sini siapa seorang lelaki di kalangan sahabat tidak jelas daripada pada asalnya kalau sekiranya ada perawi yang mubaham maka hadis tersebut tidak boleh dinilai sebagai hadis sahih sebab kita tidak tahu perawi itu siqah ataupun tidak tetapi kalau mubaham pada sahabat maka itu tidak menjadi masalah kerana semua sahabat adalah orang yang siqah orang yang boleh dipercayai dan orang yang adil jadi apabila dikatakan berkata oleh seorang lelaki daripada sahabat okey jelas apabila sahabat siapa pun dia dia adalah orang yang adil orang hak yang boleh dipercayai dia kata mana pernah ada dua orang lelaki mengadu perbalahan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan sebidang tanah yang ditanam oleh salah seorangnya padahal tanahnya tanah tu tanah itu adalah milik yang lain. Jadi pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya dua orang sahabat balah. Maka apabila balah dia jumpa dengan Rasulullah. Ah tu cara dia. Apabila balok, maka jalan penyelesaiannya adalah kita kembali kepada Allah dan Rasul. Jalan penyelesaian ini adalah melalui hukum agama. Bagaimanakah hukum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lidah rasulnya. Ha, jadi kita kena tanya tahu penyelesaian dia melalui hukum hakam. Baik, dia jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi seorang ni ditanang atas tanah orang lain. Ha, tuang dia tak bagi izin pun. Jadi dan baginda sallallahu alaihi wasallam uh, dia kata ditanam oleh seorang padahal tanah tanahnya adalah milik yang lain. Uh, dia dalam hadis tu disebut gharasa ahaduhuma fiha nakhla tapi dalam terjemahan tak ada. Tanam dia tanam pokok tamar tu uh, tadi hak-hak yang kita cerita tadi hukum hakang yang berkait dengan tanaman hak yang kecil-kecil. Ha oh, ni pokok tamar, pokok tamar ni lebih kurang macam pokok sawit lah. Dia bukan setahun dua. Ha, boleh makan hasil berpuluh-puluh tahun. Boleh makan hasil. Jadi pokok jenis pokok besar. Baik. Ha, jadi pernah berlaku di zaman Rasulullah. Jadi muju berlaku di zaman Rasulullah sehingga kita dapat tahu hukum. Kita dapat tahu hukum. Jadi kalau kita kita, kita, kita tak ada tamar, tempat kita benda sawit. Ha, tekor sawit mahal ni. Ha, jadi adik-beradik Hak yang jadi pala ligat sikit buat cari piti ni. Hai. Ha, tak saka banyak eh. Nampak tak ada nak cara eh. Ha, jadi aku cara lah. Aku cara. Tak ada kabar pun kepada ahli waris yang lain. Sedangkan tanah tu dimiliki secara bersama. Ha, i, tak boleh alasan. Oh, a, tak ada orang cara. Bazi. Ha, dia tak boleh. Barang orang ikut dia lah. Barang orang. bazi tanah. Tak bazi tak ada luak. Dia tak kanya nasi. Ha, tak sipang sari. Dia tak basi. Tanah orang ikut dia lah. Tak boleh gitu. Oh, dia tak cara kok. Ha, lepas tu, tu aku nanang. Tak boleh tanah orang. Dia minta izin sepatah. Baik. Ha, tak boleh. Ya <gadanya> dia juga orang jenis lagu tu. Nak tanah orang macam-macam. Daya dia guna. Macam-macam. Heloh dia guna. Lepas tu salah. Tak boleh. Hasil saat ni tu adalah hasil yang salah. Hasil yang batil. Allah Ta'ala larang kita makan harta manusia secara batil atau nah, kita kena berhati-hati muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok. Benda hak yang Rasulullah suruh buat. Pernah ada dua orang lelaki mengadu uh, kepada Rasulullah berkenaan dengan sebidang tanah yang ditanam oleh salah seorangnya pohon tamar padahal tanahnya adalah milik yang seorang lagi. Maka Rasulullah memutuskan bahawa tanah itu adalah milik adalah kepunyaan pemiliknya dan baginda memerintahkan kepada pemilik pokok kurma untuk mencabut kembali pokoknya. Ha tu Rasulullah suruh. Ha, jadi dah buta tanah tanah atas tanah orang, mung telah melakukan membuat zalim atas tanah orang, mung kena hilangkan kezaliman ni. Jadi mung kena cabut apa lah pokok tu? Ha, cabut cabutlah. Baik. Lepas tu, lalu bersabda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah mana? memutuskan bahawa tanah itu adalah kepunyaan pemiliknya dan baginda memerintahkan kepada pemilik pokok kurma untuk mencabut kembali pokoknya. Baik, tengok kepada hadis ni, tengok kepada hadis ni. Jadi pokok yang ditanam oleh orang lain atas tanah orang lain adalah milik kepada orang hak yang nanam. Sebab Rasulullah suruh ambil mula pokok dia bukan milik kepada tuan tanah. Baik, sebab itulah kita cerita tadi dalam masalah ni ada beberapa pandangan sama Uh, masalah ni ada beberapa pandangan. Uh, dan kita ambil, hanya memilih satu pandangan dia untuk kita hura pada malam ni. Kerana hadis yang tadi nampaknya milik kepada tuan tanah. Hadis yang kedua nampaknya milik kepada tuan pokok. Uh, maka masing-masing mengeluarkan pandangan mengikut kefahaman masing-masing terhadap hadis-hadis yang seperti ini. Baik. Jadi Rasulullah suruh tuan pokok ambil mula pokok tersebut. Lepas tu pada penghujung hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada khok tidak ada khok bagi keringat jerih payah orang yang zalim oh jadi dak nyanya ke orang hok yang tan, uh, tuang hok yang nanang oh parok mana habis piti dia oh kau sawit kalau 10 hekar bukan sikit habis belah-belah ribu oh banyak oh kata rasul lagu mana tidak ada bagi titik peluh yang zalim tidak ada hak sedikit pun bagi titik peluh yang zalim sebab mu buat zolim kau orang. Mu nak ambil mu, mu mengharapkan ada hak mu di dalam mu melakukan kezaliman kepada orang lain. Kata Rasulullah, tidak ada hak bagi titik peluh yang melakukan kezaliman. Baik. Ha, nah, jadi tak ada tuan tanah tak ada perlu bayar ganti rugi. Bahkan ada sebahagian daripada ulama menyebut andai kata berlaku kekurangan pada tanah orang sebab dia tanah pokok besar, nanti dia dia dia, dia cabut pokok dia, perbelanjaan untuk baiki balik tanah orang juga perlu dikeluarkan oleh orang yang tanang atas tanah orang tanpa keizinan daripada tuang dia perampas itulah ha tu daripada segi segi hukum hadis riwayat Imam Abu Daud dan Imam Abu Daud mengatakan hadis ini sanad dia adalah hasan ataupun hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud kata Syekh Ibn Hajar Al Asqalani rahimahullahu subhanahu wa taala hadis ini sanadnya adalah sanad hadis ini adalah hasan <coughs> Seterusnya wa akhiruhu inda sunan min Urwah an Sa'id Zaid wa fi waslihi wa wa fi ta'yini sahabiyhi. Maksudnya sedangkan bahagian terakhir daripada hadis ini iaitu pada perkataan laisa zalimin haqqun perkataan tidak ada bagi orang hak yang melakukan kezaliman tidak ada hak Kata dia Perkataan tersebut Ulama berbeza pandangan Adakah Bersambung sanaknya Ataupun terputus sanaknya Sama juga Ulama-ulama hadis Berbeza pandangan dalam menetapkan uh, Siapakah uh, sahabat uh, Yang uh, terlibat Dalam perbalahan tersebut Wafi ta'yini Uh, pada menentukan sahabat dua orang sahabat yang terlibat dalam perbahasan tersebut juga berlaku perselisihan di kalangan uh, ulama hadis. Baik. Katanya wa an abi bakratah radhiyallahu anhu anan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal fi khutbatihi yawman nahar dia kita hamba ni dia boleh wa fi taayini sahabiyhi dia dia ada silap baris sikit ni baik katanya hadis yang berikutnya wa an abi bakra radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi khutbatih yawman nahri bi mina inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hada fi baladikum hadha fi shahrikum hadha muttafaqun alayh daripada Abi Bakrah radhiyallahu anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabdalah ia dalam khutbahnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya darah harta dan kehormatan kamu diharamkan ke atas kamu seperti kesucian hari ini negeri ini dan bulan kamu yang suci ini. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih bagi keduanya. Baik. Jadi Syekh Ibn Hajar Al Asqalani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala mendatangkan hadis ini sebagai penutup kepada bab rampas supaya kita berhati-hati dalam mengambil barang orang tanpa keizinan daripada tuang dia kerana perkara ini ditegaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis antaranya hadis dalam khutbah hajjatul wada' haji selamat tinggal yang mana dalam khutbah tersebut ketika Rasulullah berada di Mina pada hari raya haji rasul menyebut sesungguhnya darah-darah kamu dan harta benda kamu dan Harga diri kamu haram ke atas kamu, sebagaimana haramnya hari kamu ini di dalam negeri kamu ini pada bulan kamu ini. Di hadis ini panjang. Ha, cuma Syekh Ibn Hajar Al Haitami ha, mengambil ha, hanya potongan terakhir daripada hadis ini sahaja. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab Sahih bagi keduanya satu ketiga kata Abu Bakrah Rasul berkhutbah pada hari raya maka Rasul tanya ayu yaumi hadza Rasul tanya kepada sahabat kama masa tu sahabat berada di hadapan Rasulullah Rasul tanya ayu yaumi hadza hari benda ni para sahabat kata qulna Allah wa rasuluhu a'lam kami kata Allah dan Rasul lebih mengetahui fasakat Rasul diam sehingga kan hatta dhanna annahu sayusammihi bighairi ismi sehingga kami menyangkakan bahawa sebenarnya Rasul ingin menamakan hari ini dengan nama yang lain. Qal lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaysa yawman nahar?" Bukankah hari ini adalah hari raya? Hari menyembelih binatang korban? Baik, qulna bala. Para sahabat kata, "Ya wahai Rasulullah." Baik. Lepas itu kata Rasul qal, "Ayyu syahrin hadha?" Bulan dia ni, Maka para sahabat kata Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan rasulnya lebih mengetahui. Fasakat. Kemudian Rasul diam. Siapa ke sahabat kata benda? Hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Sehingga kami beranggapan, kami menyangkakan Rasul nak letak nama bulang ni dengan nama yang lain. Dia bulang orang mengerjakan haji adalah bulang ataupun bulang uh, Gaya raya haji tu adalah bulang Zulhijjah. Dhul Hijjah termasuk dalam bulan haram perang Bulan yang cukup dimuliakan oleh orang Arab Ada empat bulan yang dimuliakan oleh orang Arab Antaranya adalah bulan Dhul Hijjah Baik Lepas daripada itu Kata Rasulullah Faqal Alaysa Dhul -hijjah. Bukankah bunang ni adalah bulan Dhul Hijjah Maka kata para sahabat Qulna balaya ya Rasulullah Ya wahai Rasulullah Lepas itu kata Rasulullah Qal ayyubaladin hadha Negeri benda kita ni Kata Rasulullah kata sahabat Allah wa Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Lepas tu fasakat, Rasul diam. Sehingga sahabat kata, oh mungkin Rasul nak tukar nak tak nama lain pula. Lepas daripada tu, kata Rasul, alaisat bil baldatil haram, bukankah negeri ini adalah berada dalam tanah haram? Maka para sahabat kata, ya wahai Rasulullah. Nah, lepas tu baru Rasul kata sesungguhnya darah kamu, harta benda kamu dan harga diri kamu menjadi haram sesama kamu sebagaimana haram hari kamu ini bulan kamu ini pada negeri kamu ini hari raya adalah hari yang suci bulan Zulhijjah juga bulan yang suci tanah haram adalah tanah yang suci begitu juga harta benda kamu harga diri kamu darah-darah kamu tidak boleh kamu nak buat bermudah-mudah mu nak bunuh orang secara bermudah-mudah tak boleh nak ambil harta orang dengan mudah-mudah tak boleh untuk menjatuhkan maruah orang bermudah-mudah tak boleh ini dilarang oleh agama dilarang keras di dalam agama muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita di zaman kita ni dalam bab menjatuhkan maruah seorang ni memang cukup mudah jadi memang cukup mudah zaman kita ni. Ha, mudah je lah ni. Nak menjatuh maruah seseorang. Ha, Puh dalam Facebook. Dan banyak orang menjatuhkan maruah orang dengan cara viral. Uh, viral kan ha, uh, kesalahan-kesalahan dan keburukan-keburukan kaipan-kaipan seseorang. Itu termasuk sebenarnya adalah dalam dosa dosa besar. Bukan dosa kecil. Itu adalah dosa dosa besar. Dan dia mesti kena bayar. Kena bayar di akhirat. Kalau dia tidak minta halal di atas dunia Dia kena bayar kesalahan tersebut di negeri akhirat Bayar di negeri akhirat Bukan bayar dengan harta benda Kerana negeri akhirat Harta benda sedikit pun tidak bermanfaat Yaumada yang fa'umalu wada banun Illa man atallaha biqal salim Pada hari yang tidak memberi manfaat Harta benda dan anak pinok Mereka mereka yang datang berjumpa dengan Allah Dengan membawa hati yang selamat dan sejahtera Baik, muslimi muslimat Yang dirahmati oleh Allah SWT Jadi Hadis ni adalah sebagai penutup kepada bab rampas barang orang. Jadi kita kena berhati-hati, jangan bermudah-mudah kita mengambil barang orang tanpa keizinan daripada tuang dia kerana dilarang di dalam agama kita. hukum dia adalah haram. Hukum dia adalah tidak dibolehkan. jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Kita mengharapkan apa yang kita bincang ada manfaatnya dan ada keberkatannya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis ilmu yang uh, kita adakan uh, pada uh, malang yang mulia ini. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa adam Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma haqiqna bittiba'i nabiyyika Muhammadin. Sallallahu alaihi wa sallam. wa batina. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlasa fil qawli wal amal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. alamin.